Harapan saya pertamanya um, supaya uh, income tax kita uh, dapat dikurangkan lagi uh, dan sebagai seorang usahawan diharap uh, juga um, corporate tax dapat diberikan uh, lagi insentif uh, supaya satunya kita nak mencapai pendapatan tinggi uh, terutama dari sektor swasta juga. Sebelum ni uh, kerajaan ada memberi BRIM sampai sekarang BRIM diteruskan kat siswa rebate untuk belajar-belajar jadi dia membantu uh, saya macam mana saya nak uh, gunakan uh, BRIM tu secukupnya saya harap pada 2015 uh, kerajaan akan teruskan uh, dan akan memikirkan bagaimana uh, untuk meneruskan uh, supaya pelajar-pelajar dapat uh, mengurangkan kos sara hidup ni lah. Bagi saya yang penting adalah penurunan harga barang-barang. Itu satu. Yang kedua, kerajaan kena menjadikan kemudahan infrastruktur supaya rakyat boleh berusaha sendiri tanpa mengharapkan bantuan sahaja daripada kerajaan. Itu saya punya uh, harapan saya kepada kerajaan. Lah. Dari segi nak membantu rakyat yang berpendapatan sederhana. Eh, terutama contoh rumah. Rumah kos sederhana contoh. Memang kerajaan sekarang Alhamdulillah ada juga dia buat rumah kos-kos sederhana Tapi untuk menampung uh, rakyat yang makin ramai yang uh, berpendapatan sederhana Tak mencukupi uh, Saya uh, sangat berbesar hati dan berharap agar kerajaan dapat uh, uh, memandang keadaan ini lebih uh, serius dan peka Pertamanya pihak ya, awam agar uh, bajet ini memperuntukkan untuk rumah mampu milik sebab kalau kita lihat sekarang ini rumah begitu mahal harga dia. Ramai sahabat-sahabat saya, kawan-kawan saya yang tak mampu untuk beli rumah. Jadi rumah ini keselamatan. Sementara keluarga. Ya? Jadi selagi tidak ada rumah, maknanya tidak ada stabil dari segi emosi. Jadi itu harapan saya yang paling tinggi sekali. Apa yang saya harapkan bajet 2015 nanti adalah saya sebagai pejabat awam, saya inginkan kenaikan gaji lah sebab barang-barang sekarang kita tengok dari segi pengangkut uh, pengangkutan semua-semua dah bertambah. So tu je lah yang saya inginkan kenaikan gaji sahaja. Baik itu tadi antara harapan orang ramai menjelang pembentangan bajet 2015. Kita sedar secara umum isu kos sara hidup merupakan paling banyak disuarakan orang ramai dan ia sebenarnya dalam senarai teratas apa yang dimahukan rakyat untuk diberi perhatian oleh kerajaan dalam bajet 2015 dan mengulas lanjut perkara sama di studio ketika ini ialah penganalisis ekonomi Profesor Dr. Barjoya Bardai. Selamat datang kami ucapkan. Terima kasih. Baik, um seperti yang kita lihat profesor laporan awal mengenai kajian pendapatan isi rumah 2014 uh, menunjukkan bahawa pendapatan isi rumah 2014 ini menunjukkan median atau nilai pertengahan bagi pendapatan isi rumah di Malaysia adalah RM4,258. Ini bermakna separuh daripada 7 juta isi rumah Malaysia memperolehi lebih daripada RM4,258 dan manakala baki 3.5 juta isi rumah lagi memperolehi kurang ...daripada jumlah itu dan berdasarkan gambaran pendapatan isi rumah di Malaysia ini... ...apa tumpuan khusus yang perlu diambil kira kerajaan bagi bajet 2015 ini... ...terutamanya dalam mengurangkan beban rakyat yang berpendapatan rendah? Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya walaupun dikatakan median nilai pendapatan adalah 4,258 kalau kita pergi lebih terperinci 40% kumpulan berpendapatan yang rendah hanya memperoleh pendapatan 1300 sebulan 1300 1300 dan 40% pertengahan hanya 3300 3500 sebulan jadi kumpulan ini merupakan kumpulan yang sangat genting kerana keperluan kos hidup semakin menaik Uh -huh. uh, misalnya kos uh, hidup di tahun 90-an hanyalah RM1,300 sebulan Hari uh -huh. ini uh, lebih 2200 sebulan untuk um, uh, satu-satu uh, uh, suri -satu rumah yang mempunyai dua anak misalnya, uh -huh. um, Dan dia meningkat semakin ramai atau uh, besar ahli keluarga Jadi uh, apa yang perlu ditangani yang pertama ini adalah bagaimana nak menurunkan kos hidup dan kos hidup ni meliputi uh, beberapa komponen penting yang pentingnya ialah makanan makanan a uh, a uh, um, um, menyumbang lebih 25%. Maksudnya 25% daripada pendapatan digunakan untuk beli makanan. Kemudian uh, perumahan dan uh, elektrik uh, uh, lagi 25%. Uh -huh. Kemudian pengangkutan uh, uh, lebih kurang 20%. a uh, Uh, di Malaysia ni ada pula fenomena yang uh, unik sikit. Ah uh, restoran dan hotel mm -hmm. uh, adalah kira-kira 10 hingga 15%. Ke Satu kadar yang agak tinggi. Agak tinggi sebab mm -hmm. mana keluarga tidak kira keluarga yang berpendapatan rendah sederhana atau kaya akan uh, uh, berhibur dengan pergi ke uh, uh, makanan uh, restoran makanan syurga mm -hmm. syurga misalnya. Okay, jadi bagaimana nak mengurangkan kos hidup adalah satu cabaran um, untuk kumpulan yang duduk di luar Bandar uh, sebenarnya keperluan hidup mereka lebih rendah mm -hmm. separuh daripada kumpulan di Bandar. Tapi malangnya 70% daripada penduduk di Malaysia sekarang ini tinggal di Bandar. Betul. Jadi kemiskinan Bandar yang dianggap uh, uh, penting untuk ditangani. Uh -huh. um, of course cara yang paling mudah ialah menaikkan pendapatan tetapi menaikkan pendapatan melibatkan banyak isu kerana misalnya kita nak mewujudkan gaji minima pun sudah menjadi satu isu RM900 baru itu uh -huh. um, jadi mungkin uh, ada hard scope untuk menaikkan gaji minima tapi kita perlu menambah pendapatan dengan sumber lain uh -huh. dan ini yang perlu difikirkan bagaimana kita boleh Mengajar kumpulan-kumpulan uh, berpendapatan rendah dan sederhana ini untuk mencari sumber pendapatan tambahan sampingan dan uh, selain daripada pendapatan tetap, um, tetap makan uh -huh. gaji. Baik, um, kalau sebelum kita teruskan uh, perbincangan, kalau boleh saya tahu daripada profesor sendiri um, uh, peruntukan ataupun uh, angka yang dianggap sebagai miskin bandar ketika ini okay. berapa jumlah dia? um kalau kita ke pergi kepada miskin mutlak mungkin di bandar uh, 2000 uh, 1950 angka yang uh, tepatnya uh -huh. uh, itu kalau kurang daripada itu boleh dianggap dah mis, miskin mutlak kerana uh -huh. tidak cukup untuk uh, membeli makanan uh, menyewa rumah dan uh, pengangkutan uh -huh. tapi um, kalau mengambil kira miskin relatif mungkin RM5000 pun masih dianggap miskin relatif kerana uh -huh. Uh, walaupun 2,500 sudah mencukupi untuk menyara uh, hidup secara asas, tapi uh -huh. bila mengambil kira ansuran rumah, ansuran kereta dan barang-barang elektrik semuanya. RM5,000 uh, itu tidak mencukupi. RM5,000 itu tidak mencukupi. Yeah. Tetapi melihat kepada uh, inisiatif kerajaan sendiri, kita ada memberikan um, bantuan berbentuk one-off seperti BR1M. Uh, sejauh mana keberkesanan uh, sejak ianya uh, dilaksanakan, uh, terutama dalam usaha meliberalisasikan subsidi di negara ini dan uh, beberapa kesan sosioekonomi yang lain? Okay. Teramat kita ialah untuk secara beransur-ansur menghapuskan subsidi yang jumlahnya melebihi 40 bilion uh -huh. dan bila kita perkenalkan uh, uh, BR BR1M ni kita berbelanja lebih 12 bilion juga. Betul. Um uh, jadi maknanya dan ini dianggap sebagai langkah sementara. Dia tidak boleh menjadi langkah jangka panjang. Uh -huh. Kerana kita tidak uh, boleh uh, uh, menjadikan dia sebagai satu uh, uh, apa ni uh, struktur kekal dalam ekonomi ia akan menurunkan produktiviti dan dia akan dalam jangka panjang menghirit ekonomi. Uh -huh. jadi dalam jangka pendek kita boleh memberi bantuan dan pertolongan terutamanya kita akan lihat bila kita perkenalkan cukai GST kumpulan berpendapatan rendah pun akan Terjejas. merasa uh -huh. juga dan ini boleh menjadi satu langkah untuk membantu mereka. Mhm. Uh -huh. Uh, dalam jangka panjang kita mesti mencari satu solusi uh, yang solusi lain solusi untuk menggunakan peruntukan brim ini bagi mm -hmm. um, ini kita kata mengajar uh, uh, kumpulan ini untuk memancing daripada memberikan di ikan sahaja. Mm, betul. Hmm. Baik, um, kita berbalik kepada miskin relatif itu menunjukkan bahawa 5000 itu tidak uh, cukup untuk uh, miskin relatif dan uh, berbalik kepada isu BR1M ini, mungkin uh, ia atau tidak uh, atau wajar atau tidak diperhalusi um, semula pemberian BR1M ini berdasarkan uh, pendapatan isi rumah. Uh, mungkin uh, bajet 2015 boleh pertimbangkan pemberian BR1M ini uh, bukan bersandarkan gaji okay. tetapi uh, bersandarkan uh, tanggungan yang uh, setiap isi keluarga itu. Mm. Pada pandangan Profesor bagaimana? Itu boleh jadi satu uh, perincian mm -hmm. tapi uh, uh, kalau boleh kita tidak mahu memikirkan BR1M ni sebagai uh, uh, langkah yang berlanjutan 4-5 tahun lagi. Mm -hmm. Kita nak dia mungkin... Uh, ...berhenti selepas 2-3 tahun... ...tapi diganti dengan satu program lain... ...yang hmm. lebih berkesan. Um, uh, misalnya... ...mungkin kumpulan yang berpendapatan rendah itu... ...yang betul-betul miskin mutlak... ...memerlukan lebih dari... ...BRI 1M. Uh -huh. Dia memerlukan uh, bantuan... Uh, ...untuk membeli makanan. Kalau di negara-negara maju... ...dia ada bantuan dipanggil... ...food stamp. Betul. Uh, dia dapat... Uh, uh, manis, uh, ...kupon untuk membeli barang makanan... Uh -huh. Uh, cuma uh, takut dia disalahgunakan, kita boleh uh, dengan teknologi menggunakan kaedah-kaedah uh, lain seperti um, MyCard dan sebagainya untuk uh, mengagihkan bantuan ini. Uh -huh. Dan kita sudah ada juga kedai um, uh, Satu Malaysia yang menawarkan harga yang rendah tapi kita perlu memperluaskan lagi skop uh -huh. kedai Satu Malaysia ini mungkin. Baik. Berhubung uh, GST pula seperti yang hmm. Profesor katakan tadi, kalau ianya uh, dilaksanakan dan subsidi barang-barang uh, yang tertentu akan dimasukkan, uh, apa impaknya terhadap uh, tren harga barang? Sepatutnya uh, pengenalan GST akan menurunkan tingkat harga kerana pada masa ini cukai jualan dikenakan oleh uh, ke atas pengilang. Hmm dan cukai itu kadarnya 10% hingga 15%. Dan apabila cukai itu dihapuskan, barang daripada kilang sepatutnya lebih murah 10% bila sampai kepada peruncit dan kemudian peruncit mengenakan cukai pada kadar 6%. Jadi ada penjimatan 4% tadi. Dan bila dibuat simulasi dianggarkan secara keseluruhan harga sepatutnya turun antara 0.5 hingga 2% bergantung pada itemnya. Betul. Uh, tapi itu mungkin bergantung kepada kemampuan Kementerian uh, uh, dalam, uh, Perdagangan Dalam Negeri untuk memantau untuk memastikan peniaga-peniaga ini uh, beratika dan melakukan uh, proses uh, ini dengan dengan uh, dengan baik. Uh, dianggarkan bahawa kumpulan berpendapatan rendah di Malaysia juga akan merasa EJST uh -huh. uh, kira-kira rm uh, 80 ringgit sebulan. Betul kumpulan berpendapatan sederhana 130 ringgit sebulan. kumpulan berpendapatan tinggi 260 ringgit sebulan. Hmm. jadi kalau kita tengok kesan dia tu nampak uh, regresif tapi kumpulan uh, berpendapatan rendah dan sederhana ini masih memerlukan uh, bantuan macam mana nak dapat balik Uh, jumlah itu uh -huh. daripada pendapatan betul baik dan uh, sebagai seorang penganalisis ekonomi mungkin profesor sendiri ada kaedah ataupun cara yang baru yang boleh dipraktikkan ataupun cara yang baru boleh diusulkan... Um, kepada kerajaan mungkin okey oh, kita sudah mempunyai uh, kaedah misalnya kita mengecualikan beberapa barang daripada cukai uh -huh. keperluan asas dikecualikan tapi uh, dan kemudian kita ada satu kumpulan lagi kita mengenakan. ...kadar sifar, zero rate. Uh -huh. uh, sebenarnya um, uh, pengecualian itu kurang faedah... ...berbanding dengan uh, kadar sifar. Uh -huh. Kerana kalau kadar sifar itu pasti... Uh, ...elemen cukai pada awalnya akan tidak dimasukkan. Betul. Jadi mungkin uh, kita perlu uh, lihat semula... ...adakah item-item seperti keperluan asas ini... ...boleh dijadikan... Kadar sifar daripada pengecualian misalnya. Itu hmm. boleh menjadi langkah setermata dan akan mengurangkan lagi kesannya. Ya. Pastinya apa yang akan dibentangkan oleh Perdana Menteri ini uh, adalah sesuatu yang sangat dinanti-nantikan. Ya. Terima kasih kami ucapkan kepada Profesor kerana sudi bersama kami pada petang ini. Terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Profesor Dr. Barjoya Bardai merupakan penganalisis ekonomi.